Weh, tengok ni weh. Yo, selasa ni kita ada sambutan Madu Rasul ya. Berapa bulan ni? Memang pun. Hei, Madu Rasul pun nak sambut dah. Hei, sambut. Sambutlah Nabi kot. Hoi. Hei, handuk apa? Apa? Aku nak tu. Kabila aku memang cantik. Ku tahu diriku paling mana. Korang? Ya. Selasa nanti kan, kan cuti. Ah, cuti. So korang buat apa je? Oh, saya dengan Abel nak pergi sambutan Maulidur Rasul. Wow, biasa kat mana tu? Dekat masjid ni je, 20 hari bulan ni, hari Selasa. Oh, kat sana ada apa je? Banyak aktiviti kita buat. Pagi tu kita mula dengan kemulai, lepas tu ada perarakan Maulidur Rasul, lepas tu solat duha berjemaah dengan duha tok kan? Betul tu. Ha, masa tu Ustaz Zulkifli akan bagi nanti. Ya, yeah, betul. Wow, biasa. And then tahun tu pula kita ada tayangan Bitara Mutakhir. Lepas tu, malam tu kita ada ceramah dengan jemputan dari ceramah istimewa. Abitara Mutahir tu apa? Nak tahu kena join lah. Oh, nanti korang nak pergi ajak tau. Sure. Mesti. Jom lah. Okay. Kenapa tu? Kenapa yang ada kat situ? Mana? Ini orang ni. Dry yang baju biru tu, siap. Okay je, aku tak kisah. Tapi hanya jangan ambil yang putih tu. Putih tu aku nak. Okay. Aku ambil yang seorang lagi. Okay. Okay. Ada tiga. Aku nak ambil apa? Ya, kita buat ayat sini lah, kita bagi dekat line, okey tak? Okey. Hei, ni aku ni. Aku terror, paling terror lambat ni. Okay, bagi aku line lah. Tak apa, bagi aku press dulu. Okey, okay, kita tengok. Sila. Tahu tak beza mata ngaling dengan mata saya? Mata awak dengan mata orang lain? Ada beza ke? Mata ngaling, awak ni biasa-biasa. Tapi kat mata saya ni, awak luar biasa. Setiap hari saya yang luar biasa. Tapi kawak, dalam Quran kan, Allah firman, Allah firman laki-laki beriman ni suruh tundukkan pandangan. Lepas tu, awak tak tundukkan pandangan, awak ni tak beriman ke? Hidup segan mati tak mau saat aku pisah darimu. Wih, hantai dah. Bu, aku dah. Haa, okey. On. Assalamualaikum, Wak. Assalam. Boleh tak saya nak minta gambar awak sekeping? Gambar saya? Awak nak gap, weh? Weh? Sebab saya nak letak gambar awak jadi wallpaper saya supaya bila hari-hari saya tengok gambar awak, hati saya jadi tenang. Tapi ke, daripada letak gambar saya, baik letak gambar mak ayah awak. Awak tengok hari-hari dapat pahala, daripada tengok saya dapat zina mata. Hai bercinta, aku tak indah bicara. Oh, lampau ni tak boleh haraplah. Tengok akulah. Awak, saya nak tanya lah. Awak ni tak letih kau eh? Oh lelah, letih ke apa pula? Ye malas, ye malas. Saya perhati, duk main dah lepas saya. Mikir ke saya je lah. Lepas tu, kau Allah tak ingat kau? Oh lelah, awak kat Yaks, butir! Tak apa dah. Masuk asar ni. Ya, tiba asar lah kau main asar dah. Pergi dulu. Assalamualaikum.